Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih dan syabas kepada adik-adik semua kerana telah berjaya ditawarkan untuk melanjutkan pelajaran di Universiti Uji Mara Saya Muhammad Izwan bin Muhammad Saleh daripada Pejabat Timbalan Nais Chancellor Akademik di Atara akan memberikan sedikit taklimat yang berkaitan dengan peraturan akademik yang seharusnya diikuti dan dipatuhi oleh adik-adik semua sepanjang bergelar mahasiswa, mahasiswi Universiti Teknologi Mara. Selamat datang sekali lagi. Syabas, tahniah kepada adik-adik semua kerana telah berjaya melanjutkan pengajian ke peringkat tinggi di Universiti Teknologi Mara pada sesi 2 2020 2 2021, semester March, August 2021. Okey, ini sedikit sebanyak berkaitan uh, Universiti Tengah Jibara. Adik-adik kena tahu, eh, BC, UITM adalah untuk menjadikan UITM sebagai sebuah universiti terkemuka dunia dalam bidang sains, teknologi, kema kemanusiaan dan keusahawanan. Misi UITM adalah menjuarai pembangunan Bumi Putera Profesional yang tangkas menerusi kurikulum berkehadapan dan pendidikan berimpak. Dan yang nilai yang sepatutnya diamalkan oleh warga UITM bukan sahaja mahasiswa-mahasiswi tetapi juga staff, staff Universiti Raja Mara iaitu AIDAT, singkatan kepada ilmu, disiplin, amanah, rajin dan tanggungjawab. Tuan-tuan dan puan-puan, pandemik COVID-19 masih belum hilang lagi. Justru, kita semua warga UITM dan rakyat Malaysia haruslah sama-sama bertanggungjawab mencegah dan memutuskan rantaian COVID-19. Patuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan dan UITM khasnya. Selain menggunakan aplikasi MySejahtera, warga UITM juga perlu menggunakan sistem saring C19 yang telah dicipta khusus untuk warga UITM dalam mengawal penularan COVID-19 di dalam kampus. Terima kasih saya ucapkan kepada semua warga yang telah menggunakan sistem saring C19 UITM ini. Terima kasih diucapkan kepada pengurusan eksekutif universiti kerana sentiasa memberi sokongan padu dan komitmen semasa kami di awal pembangunan sistem saring C19 UITM tahun 2020. Terima kasih juga kepada pasukan staf pusat kesihatan, infrastruktur dan semua pihak yang terlibat dalam membangunkan sistem saring C19 UITM ini sebagai inisiatif yang proaktif untuk menghadapi pandemik COVID-19 pada awal tahun lepas. Inovasi sistem saring C19 UITM telah mula digunakan di seluruh kampus UITM sejak April 2020 dan telah mendapat pengiktirafan terbaik di peringkat kebangsaan pada bulan November. Inovasi Saring C19 telah mendapat anugerah pasukan terbaik Johan Sektor Awam Persekutuan dan Anugerah Emas 5 Bintang dalam Konvensyen Inovasi Kebangsaan Anjuran Malaysian Productivity Corporation MPC dalam EPICS 2020 dan insya Allah akan mewakili Malaysia dalam konvensyen di peringkat antarabangsa pada tahun ini. Dengan hanya menjawab empat soalan mudah saringan risiko menggunakan sistem saring C19 UITM pada setiap hari, kita terus dapat mengetahui kategori risiko dalam rantaian COVID-19 bagi setiap individu sama ada kategori A, B, C, D atau E. Hal ini amat penting sebagai langkah untuk kita mengambil tindakan dengan cepat bagi mengawal penularan jangkitan COVID-19 dalam kalangan warga UiTM. Semua staf dan pelawat juga perlu mengimbas QR Code Saring C19 UITM di setiap permis di dalam kampus untuk sebarang urusan. Tujuannya adalah supaya kita dapat mengesan dengan cepat setiap pergerakan individu dan kontak rapat yang berisiko di tempat kerja. Kejujuran anda membuat pengistiharan tahap risiko anda dan kejujuran anda mengimbas QR Code di setiap lokasi permis yang dilawati sangat diperlukan. Ini adalah untuk mengelakkan orang lain yang berurusan dengan anda menjadi kontak rapat yang berkemungkinan mendapat jangkitan COVID-19 atau sebaliknya. Saring C19 UITM juga digunakan untuk memudahkan urusan solat Jumaat mengikut kuota yang ditetapkan oleh kerajaan, membuat saringan kepada pelajar-pelajar berkeperluan khas memasuki kampus, saringan menghadiri apa-apa program dalam kampus dan juga dalam urusan Majlis Janji Temu UITM yang lalu. Okey, uh, outline, kandungan uh, kerangka berpertangan uh, saya uh, pada petang ini adalah sedikit sebanyak berkaitan dengan perkenalan dan juga especially berkaitan dengan taklimat akademik dan juga peraturan akademik. Okay, seperti mana yang adik-adik semua tahu daripada mana Universiti Tanjung adalah sebuah universiti mega yang terbesar dan juga terluas di Malaysia daripada mana kita mempunyai jumlah staf yang ramai saya juga jumlah uh, pelajar yang ramai di seluruh sistem uh, di pada mana graduate kita graduan kita telah mencapai uh, 890000 dan pelajar kita 189000 dijangkakan pada tahun ini kita akan mencapai ya, akan mencapai sasaran uh, 200000 student insyaallah dan juga staff 17989 akademik dan juga non akademik untuk akademik staff saja 8000 lebih ya dan juga program akademik yang ditawarkan pada masa kini adalah berjumlah 498 buah program dan kampus ditawarkan di 35 buah kampus seluruh negara okay. ini adalah data Januari 2021 yang telah daripada bahagian transformasi universiti. Okey, Uh, seterusnya adalah kolej uh, pengajian fakulti dan pusat dan akademik. Seperti mana adik-adik yang uh, uh, tahu, selain daripada fakulti yang adik-adik telah berjaya ditawarkan pengajian untuk uh, untuk diikuti, kita juga telah uh, Universiti Ujung Barat telah uh, memperolehi kelulusan untuk menubuhkan entiti baru uh, daripada mana transformasi daripada fakulti kepada kolej pengajian, iaitu Uh, pada Oktober 2020 Kementerian Pendidikan Pengajian Tinggi telah meluluskan uh, penubuhan Kolej Pengajian Kejuruteraan yang terdiri daripada gabungan fakulti kejuruteraan awam, kejuruteraan elektrik, kejuruteraan mekanikal dan kejuruteraan kimia dan dijangkakan Kolej Pengajian Kejuruteraan ini akan uh, berkuat kuasa beroperasi pada 15 Mac 2021. Dan kita ada juga Kolej Pengajian Seni Kreatif yang terdiri daripada gabungan Fakulti Seni Lukis Seni Reka, Fakulti Film, Teater dan Animasi dan Fakulti Muzik, yang tiga bahagian fakulti. Okey, selain daripada itu kita ada fakulti-fakulti yang selain daripada tujuh bahagian fakulti yang terlibat dalam gabungan untuk menjadi kolej pengajian tu, dan the rest masih lagi di peringkat fakulti uh, dan insyaAllah akan uh, melalui transformasi untuk menjadi kolej pengajian soon. Okey, ini adalah kampus-kampus cawangan, UITM cawangan yang adik-adik uh, telah berjaya ditawarkan pengajian untuk untuk uh, sepanjang uh, semester sama ada di peringkat diploma, uh, ijazah dan juga pasca ijazah. So total out kita ada 35 buah kampus seluruh Malaysia. Okey sedikit ah apa ah, per... gist sebab dia terima akademik Tunai ini adalah berkaitan dengan surat tawaran kita akademik, tanggungjawab pelajar adik-adik semua ah, selaku mahasiswa dan mahasiswi UiTM tata tertib akademik dan competition. Okey ini adalah surat tawaran yang adik-adik telah terima. Apa ah selepas selepas mengisi borang UPU ataupun UiTM sendiri telah berjaya ditawarkan pengajian ya. Okey, untuk surat tawaran pastikan ya, adik-adik ada menyimpan salinan dan juga perlu perlu bukan saja perlu simpan tetapi juga perlu baca ya, baca apa surat tawaran berkenaan ya. Okey especially untuk uh, untuk persediaan pendaftaran kelak Okey, definisi pelajar UiTM adalah individu yang berdaftar dengan universiti iaitu Universiti Teknologi MARA untuk mengikuti program pengajian yang ditawarkan setelah membayar yuran pengajian dan berdaftar kursus pada setiap semester. Jadi, bukan saja adik-adik ah ha, tiga syarat untuk menjadi pelajar UiTM iaitu berdaftar dengan UITM, membayar yuran dan juga berdaftar khusus. Jadi kalau adik-adik tak buat salah satu daripadanya, jadi aa, boleh dikenakan buku taraf sebagai pelajar. Ha? So untuk bergelar sebagai mahasiswa dan mahasiswi khususnya pelajar UITM, adik-adik perlu berdaftar, perlu membayar yuran bagi set semester dan juga perlu berdaftar khusus mengikut pelan pengajian yang telah ditetapkan pada setiap semester sehinggalah tamat pengajian masing-masing. Okey, ini adalah contoh sebaik saja adik berdaftar sebagai pelajar akan di akan dibekalkan kad pelajar. Dan kad pelajar ni adalah smart card yang uh, perlu di perlu disisipkan uh, especially untuk masuk ke dewan kuliah. Kad ni juga dia boleh gunakan sebagai access, uh, access card untuk masuk ke uh, Dewan-dewan kuliah untuk masuk ke makmal bagi mengikuti uh, pelajaran masing-masing. Okay. Jadi pastikan kak pelajar jangan hilang. Eh. Please uh, keep it keep it safely. Sepaca mana adik-adik menyimpan uh, IC juga. Okay, ini adalah kitaran akademik, eh. akademik cycle for for student, eh. UITM student. Sebaik saja adik memohon masuk, okay, berdaftar sebagai pelajar, membayar yuran mendaftar khusus mengikut pelan pengajian yang ditetapkan dan selepas itu perlu menghadiri kuliah eh ya? menghadiri kuliah mengikut sesi uh, ODL tutorial semualah okey mengikut uh, keperluan khusus masing-masing dan selepas itu ada adik, adik perlu uh, mengesahkan kursus yang telah daftarkan sebelum ni uh, mengikut uh, apa minimum dan maksimum uh, jumlah kredit yang telah ditetapkan dan mengikut pelan pengajian Okey, kalau boleh janganlah ambil apa mestilah ikut pelan pengajian eh. Kalau tetapkan lima uh, 5 subjek untuk semester 1, ambil 5 subjek. Janganlah ambil 4 subjek eh. So kalau tak mencapai minimum uh, credit hours tu dia akan jadi masalah adik-adik semua so, eh. dari segi uh, keputusan perpesaannya, dari segi CGPA-nya dan juga mungkin akan lambat berkeduasi. Okey. Uh, mencetak slip menduduki exam. Okey, sekiranya ada terlibat dalam final exam dan for the past two semesters pun kita kita uh, uh mentiadakan apa Perbezaan akhir secara bersemuka disebabkan oleh pandemik COVID-19 ni okey kita khuatir akan jika akan berlakunya penularan ni dengan lebih buruk so kita convert uh. kita convert daripada face to face final exam kepada final assessment okey jadi final assessment tu mengikut Uh, mengikut akses dan capaian pelajar lah. Uh, jadi pelajar boleh ambil uh, final test sama ada uh, apa di rumah menggunakan capaian uh, data internet masing-masing eh? Okey. Uh, biasanya melalui new Future platform, okey. Dan juga ada others of the platform assessment yang ditetapkan oleh pensyarah masing-masing. Okey. Uh, jika uh, insyaAllah allah semester ni jika pandemik COVID-19 telah berakhir, mungkin kita boleh menduduki kebiasaan ah, insyaAllah. So once adik dia telah berjaya uh, mengikut peperiksaan akan menerima keputusan peperiksaan masing-masing. Okay? okay. Uh, dengan itu jika adik-adik lulus sebagai semua kursus yang telah didaftarkan sekurang-kurangnya memperoleh grade C insyaAllah uh, pelan pengajian akan menjadi sempurna lah okay. untuk sahaja uh, subjek khusus adik-adik ambil setiap semester dan jikanya pelan pengajian semula dengan mengambil uh, mendaftar, bukan sahaja mendaftar kursus tetapi juga lulus bagi kursus-kursus yang didaftarkan bagi setiap semester mengikut pelan pengajian masing-masing, adik akan layak eh, untuk uh, disenaraikan uh, bagi penerimaan qualification untuk penerimaan transcript dan scroll dan seterusnya adik-adik boleh uh, menceburi bidang kejayaan satu, eh, insyaAllah Okey. So tanggungjawab sebagai mahasiswa-mahasiswi UiTM, adik-adik perlu tahu tentang peraturan akademik. Eh. Kalau boleh peraturan akademik ni uh, print out daripada laman sesawang uh, hal ehwal akademik. Sekarang dipanggil sebagai pejabat timbalan dan uh, kanselor akademik antarabangsa. apa uh, URL dia hea.uitm.edu.my So uh, download dan simpan kalau boleh print out kalau tak ada uh, hard copy kopi tu boleh dapatkan eh, boleh dapatkan di apa apa so kalau tak ada kopi ada dia boleh dapatkan daripada website dan boleh pin up pelan pengajian pelajar ini boleh dapat daripada sistem daripada sistem student portal yang ada di daftar tu so boleh dia boleh dapatkan kan, pelan pengajian daripada situ dan perlu patuhilah uh, pelan pengajian ni khususnya mengambil uh, kursus-kursus yang ditetapkan bagi setiap semester daripada semester 1 sampai lah semester 6 ataupun semester 8 eh, mengikut pelan masing-masing eh, sehinggalah adik-adik layak untuk bergraduasi Okey, proses-proses yang perlu disempurnakan bagi setiap semester proses-proses eh, pendaftaran kursus, validasi kursus eh, okay. termasuklah pembayaran Okey, Uh, untuk naskah buku Pak Tuan Akademik, kita ada edisi terbaru, bukan terbarulah. Uh, iaitu Pak Tuan Akademik, Program Diploma dan Sajana Muda Pindahan 2017. Ya? bilangan satu yang telah dikeluarkan berkuat kuasa Julai 2017. Jadi, adik-adik boleh layari laman sesawang Alewal Akademik, ya? di abad TNCA, uh, pejabat TNCA, di uh, HEA, uitm.edu.my dan boleh eh, muat turun eh, di situ dan boleh juga scan QR Code untuk download jika ada adik, adik browse daripada uh, phone masing-masing. Okay. Uh, ni dia punya naskah dia. Kalau boleh download. Kalau better lagi uh, print out dan simpan. Uh, ya, simpan Itu Bukan saja simpan dan perlu diamalkan. Uh, simpan apa baca fahamkan dan amalkan amarga bantuan akademik ini sepanjang masa adik-adik begelak, mahasiswa dan mahasiswi universiti dan pelajar. Bagaimana anda mengetahui anda kategori A, B, C, D atau E? Jika anda pesakit yang telah disahkan positif COVID-19 dengan ujian pengesahan COVID-19 RT-PCR anda adalah pesakit kategori A. Pesakit kategori A dibahagikan kepada lima. A1 adalah pesakit COVID-19 yang tidak bergejala. A2, pesakit COVID-19 bergejala tanpa pneumonia. Mereka ini patut mematuhi tempoh dan tempat kuarantin yang telah diarahkan oleh KKM atau Pusat Kesihatan. Pesakit COVID-19 kategori A3 pula adalah Pesakit yang mempunyai gejala dengan pneumonia. A4 bergejala dengan pneumonia dan memerlukan bantuan oksigen. Manakala A5 pula adalah pesakit COVID-19 yang kritikal. A3, A4 dan A5 perlu dirawat di hospital. Bagi individu yang mempunyai kontak rapat dengan individu dari kategori A tadi, kita beri dia sebagai kategori B. Mereka ini perlu menjalani ujian COVID-19 yang diarahkan oleh KKM atau pusat kesihatan. Sekiranya ujian COVID-19 positif, mereka telah menjadi kategori A. Sekiranya ujian COVID-19 mereka negatif, mereka perlu jalani kuarantin selama 10 hari. Individu yang mempunyai kontak rapat dengan kategori A, mereka dikategorikan sebagai kategori B. Mereka ini perlu menjalani ujian pengesahan COVID-19. Sekiranya ujian COVID-19 mereka positif, mereka adalah menjadi kategori A. Sekiranya ujian COVID-19 mereka negatif, mereka perlu meneruskan kuarantin selama 10 hari. Bagi individu yang mempunyai kontak rapat dengan kategori B tadi, mereka adalah kategori C. Mereka yang kategori C ini perlu menunggu keputusan dari individu kategori B tadi sekiranya kategori B positif mereka menjadi kategori B individu yang mempunyai kontak rapat dengan kategori B mereka adalah kategori C mereka ni perlu menunggu keputusan kontak rapat kategori B tadi sekiranya kontak rapat kategori B tadi positif mereka menjadi kategori B dan sekiranya kontak rapat B tadi negatif mereka adalah bebas dan boleh bertugas seperti biasa. Individu yang mempunyai kontak rapat dengan kategori C, mereka adalah kategori D. So, mereka ini juga perlu menunggu keputusan kategori B. Sekiranya B positif, mereka adalah kategori C dan mereka perlu dikuarantin selama 10 hari. Sekiranya kategori B tadi negatif, mereka adalah bebas dan boleh bertugas seperti biasa. Individu yang tiada kaitan dengan kategori A, B, C atau D, mereka adalah kategori E. Dan individu yang tiada kaitan dengan kategori A, B, C atau D, mereka ni adalah kategori E. Kategori E ini mereka tiada kaitan dalam rantaian COVID-19. Okey, uh, portal akademik ni adik adik boleh baca lah. Saya rasa sebagai tanggungjawab pelajar perlulah memahami, menghayati dan mematuhi segala peraturan yang digariskan dalam portal akademik. Mengambil tindakan sewajarnya iaitu menyempurnakan semua keperluan akademik mengikut pelan pengajian masing-masing. Adik-adik boleh lihat daripada sebuah portal. Eh. Okey, membuat pendaftaran khusus, membuat balai jenis khusus dan tempoh tetapkan. Eh. So, after uh, tempoh tetapkan tu, Kan? Maximum maksimum date tu ada-ada tak ada tak boleh buat lah so kena always keep alert with this apa timeline lah. with this timeline of the cost validation lah. membayar yuran juga termasuk lah termasuklah. ada timeline dia so after after the certain date after the deadline ada-ada tak tak boleh lagi bayar yuran so kita dah tutup jadi dan status buku taraf mungkin akan dikenakan jadi kena setiasa kita update of this timeline especially pendaftaran khusus validasi khusus pembayaran yuran termasuklah menghadiri kuliah perlu hadir kuliah bukan saja perlu daftar perlu validate course, perlu bayaran, mengikut uh, tempoh masa tetapkan tetapi juga perlu hadiri kuliah dan mengikut semua uh, semua uh, apa assessment uh, yang dibekalkan yang diberikan oleh para pesyarah masing-masing uh. okey mengambil tindakan proaktif bagi mendapatkan panduan dan nasihat daripada pesyarah khususnya hus daripada PA masing-masing So, once adik berdaftar sebagai pelajar UIJM, adik-adik akan diberikan seorang penasihat akademik iaitu terdiri daripada pesyarah. Pesyarah dalam program pengajian masing-masing. Tak kisahlah sama ada dia, dia mengajar kursus adik ke ataupun dia apa, apa mengajar dalam program pengajian yang adik-adik daftarkan. So, please, any of the In uh, inquiries and of the problem concern please refer to your PA ya yang dipanggil sebagai penasihat akademik academic assistant ya okay sorry academic advisor okay jadi uh, uh, academic advisor ni lah yang akan bertanggungjawab dan memberi uh, nasihat bimbingan uh, kepada adik, adik berkaitan dengan apa uh, perjalanan ya, untuk memastikan perjalanan adik-adik sebagai mahasiswa dan mahasiswi di apa di UITM ni berkaitan dengan program pengajian, berkaitan dengan kursus dapat apa, berjalan dengan lancar. Termasuklah kalau ada-ada tak faham mungkin berkaitan dengan satu kursus, mungkin boleh refer pada dia. Tapi janganlah sampai pinjam duit pesarah. Ya. <laughs> kalau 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 ada-ada masalah kewangan, mungkin boleh berhubung. Selain pada pesarah, mungkin boleh berhubung daripada pihak-pihak yang Jep, contohnya kita ada pusat zakat, banyak bantuan-bantuan yang ada boleh dapatkan daripada dia daripada UITM ya, jika menghadapi masalah ataupun kekangan kewangan sepanjang masa mengikuti pengajian di UITM. Okay. Alright. Okay. So, patuan akademik uh, definisinya menggariskan perkara-perkara asas yang perlu dilaksanakan oleh pelajar pada hari adik-adik belum daftar, sampailah adik-adik bergraduasi, ya, iaitu dianugerahkan sijil Uh, scroll transkrip di akhir pengajian ya. Jadi uh, malangnya pelajar masa kini dia jarang merujuk kepada Pak Akademik dia selalu refer kepada penasihat akademik. Uh, jadi kalau boleh sebelum ada dia merujuk kepada penasihat akademik lihat dulu uh, lihat baca faham dulu Pak Akademik uh, Kalau uh, tak boleh solve juga, cuba untuk selesaikan apa masalah masing-masing based pada peraturan akademik yang telah digariskan kau tak boleh tak boleh soft juga baulah berhubung apa kepada penasihat akademik semasa nasi insyaallah mereka akan bantu okey mereka perlu bantu peraturan akademik dikuatkuasakan kepada setiap mahasiswa dan mahasiswi Universiti Negeri Mara bersyarah menjadi penasihat akademik ataupun akademik advisor in english okey macam uh, As I mentioned earlier, setiap pelajar akan ditetapkan di bawah tanggungjawab seorang penasihat akademik Okey. Iaitu mereka bertanggungjawab untuk memantau perjalanan akademik adik-adik okay, daripada mula pengajian sampailah adik-adik bergraduasi insya-Allah. Okey. Ini adalah contoh uh, penetapan kalender akademik bagi semester 2 2020-2021. Uh, sesi ya 2020-2021. Uh, semester semester March August 2021. Okey. Jadi kita start Ha, dengan kuliah pada 29 Mac sehingga 9 Mei 2021 selama 6 minggu dan juga adik-adik perlu uh, membuat entrance survey yang adik-adik boleh uh, layari ya layari sistem uh, LMS iaitu New Future kedua so uh, garis masa dia adalah selama 2 minggu bermula 29 Mac hingga 11 April 2001 entrance survey ni adalah apa expectation adik-adik kepada kursus setiap kursus yang adik-adik ikuti yang adik-adik telah daftarkan di segi mana kita ada address survey, ya. Okey, kepahaman adik-adik. Cuti pertahanan semester adalah selama satu minggu, okey. Dan kita jangkakan untuk Hari Raya Aidilfitri pada 13 hingga 14 Mei 2021. Dan seterusnya, kuliah 2, 17 hingga 29 Mei. Dan untuk kampus-kampus lain, 16 hingga 28 Mei, ya. Okey, untuk cuti raya uh, khas perayaan, hari gawat juga, hari keabatan selama satu minggu. Okay, kuliah tiga, okay, semester ni agak panjang sikit ya, eh. sampai apa, sampai Ogos. Okey, Jun, uh, sehingga Julai, eh, 15 Julai 2021, enam, selama enam minggu. Dan adik-adik perlu membuat proses uh, SSB juga melalui Youth Future Platform. Okey, uh, diberi tempoh garis masa selama enam minggu. Eh uang uh, sebulan lebih lah okay. dan juga adik-adik perlu uh, membuat uh, penilaian kepada pesyarah masing-masing uh. penilaian dari segi uh, pengajian dan pembelajaran kepada pesyarah itu macam mana, uh, dari segi uh, penilaian kepada fasiliti fasiliti, PMP macam mana uh. so kita sediakan selama 6 minggu, uh. bermula 7 Jun hingga 20 Jun, sama juga seperti proses as it's a day, dan untuk uh, last but not least is the revision week, uh selama satu minggu 17 hingga 21 a 16 hingga 20 untuk kampus-kampus lain daripada insyallah ya. Eh. Okey khususnya Kelantan, Kedah ya eh, yang apa bekerja pada pada hari Ahad ya. Eh. Okey penilaian dan perbincangan akhir uh, bermula 22 Julai sehingga 12 Ogos ya di pu selama tiga minggu a uh, untuk kuliah kita sesi semester pendek selama 5 minggu 16 Ogos sehingga 26 September. Ini yang terlibat saja. Eh. Okey. Uh, penilaian khas. Uh, uh, ini yang yang terlibat saja. Eh. Okey. Especially yang dapat grade. Cukup-cukup uh, makan eh, nak lulus ya. Eh. Okay. Jadi kita boleh consider untuk diberi penilaian ya. Uh, akhir khas ya, uh, Iaitu bermula apa, uh, selama 5 hari 27 September hingga 1 Oktober okay. Seterusnya Pengumuman keputusan uh, atau akhir atau penilaian akhir ya selama dua lepas dua semester kita amalkan penilaian akhir sebabkan penularan COVID-19 ya akan dimaklumkan kelak insyaAllah dan cuti semester uh, dijangkakan 13 Ogos hingga 3 Oktober selama 7 minggu okay? so pastikan setiap uh, list of the tempoh-tempoh uh, garis uh, masa ni ada-ada perlu, perlu ingat dan perlu patut hilang ya Okey, Alright, tugas ya, penasihat utama atau academic advisor adalah untuk membantu okey mahasiswa mahasiswi especially menti ya menti okey uh, menti masing-masing tamat pengajian dalam masa ditetapkan dengan pencapaian akademik yang terbaik insyaallah Apa yang dimaksudkan dengan kontak rapat? Kontak rapat adalah jika anda bersemuka dengan pesakit COVID-19 dengan jarak kurang dari 1 meter. Atau tidak bersemuka tapi berada dalam bilik atau ruang yang berhawa dingin yang sama selama lebih dari 2 jam dengan kontak rapat. Seperti dalam mesyuarat ataupun dalam perbincangan. Atau anda bersentuhan secara fizikal dengan kes COVID-19. Atau anda adalah ahli keluarga yang tinggal serumah atau rakan sekerja yang bekerja di ruang yang sama atau dalam kenderaan yang sama dengan pesakit COVID-19. Individu yang duduk berdekatan kurang dari satu meter dengan pesakit COVID-19 dalam satu permis. Atau individu yang berada dalam kenderaan yang sama duduk berdekatan atau kurang dari satu meter dengan pesakit COVID-19 sepanjang perjalanan atau anggota kesihatan yang memberi rawatan kepada pesakit COVID-19 tanpa menggunakan PPE yang lengkap. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan sentiasa mengamalkan SOP dalam norma baru sepanjang pandemik COVID-19 ini, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan akan dapat kurangkan risiko dijangkiti atau menjangkiti orang lain. Anda kena ingat peranan anda walaupun berada di pejabat ataupun di rumah kita hendaklah sentiasa patuh SOP amalkan 3W dan elakkan 3S semasa berurusan di pejabat anda perlu sentiasa memakai pelitup muka atau face mask sepanjang masa kedua pastikan penjarakan fizikal lebih 1 meter dari orang lain lagi jauh lagi selamat ketiga Jangan bersentuhan fizikal dengan staf lain. Hanya ucapkan salam dan beri senyuman. Letak tangan di dada kiri sudah mencukupi. Bersihkan tangan dengan kerap menggunakan air dan sabun atau hand sanitizer. Dan elakkan perjumpaan secara bersemuka seperti mesyuarat, perbincangan lebih dari 2 jam dalam bilik yang tertutup. Anda digalakkan untuk melakukannya secara online. Akhir kata, marilah kita sama-sama patuhi semua SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan dan UITM. Lakukan saringan melalui sistem saring C19 UITM untuk sama-sama kita putuskan rantaian penularan COVID-19 demi keselamatan kita bersama. Hashtag kita jaga kita. Sekian, terima kasih. Okey, pendaftaran kursus tugas siapa? Okey, semestinya adalah pelajar iaitu adik masing-masing lah. Okey, atas nasihat penasihat akademik. Jadi, kalau ada dia tak sure nak ambil kursus ni ke tak ke kan, takut membebankan kata tak boleh mendapatkan nasihat daripada PA masing-masing. Eh? kalau tak pasti tak sure ke kan, nak ikut kawan takut uh, apa kan, takut apa. Jadi, boleh berifer kepada PA masing-masing. Jadi peranan PA ni adalah setakat uh, sekadar menasihati saja. Dia tak janganlah minta bantuan PA ni untuk mendaftar kursus adik ya. Eh. Janganlah. So dia hanya boleh memberikan nasihat, pendidikan dimingan. Eh. Jadi uh, tanggungjawab untuk melakukan pendaftaran, validasi itu adalah uh, tanggungjawab adik. Mahasiswa mahasiswa ya PA Okey. Jadi di setiap fakulti akan ada penolong pendaftar. Ah eh. assistant Registra akademik akan membantu adik-adik dalam proses uh, pendaftaran, validasi, ya, kalau tak faham lah, boleh, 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 merujuk pada mereka untuk membantu kelicinan proses, proses berkaitan akademi. Okey. So, tanggungjawab, ha, pelajar lagi perlu menyempurnakan tanggungjawab bukan saja dalam bidang akademik tetapi juga non akademik Kan? Kalau contohnya adik-adik apa uh, bagi kursus kokurikulum, jadi perlulah pergi kan, ya? perlulah mengikuti bagi setiap prosedur. Perlu tu kalau ambil a uh, kurikulum kesatria ke bekawat jadi perlu ikuti ya. Okay, bukan saja untuk uh, lulus tapi juga untuk untuk memberikan kesan kepada kepada apa kepada pembangunan insaniah kita ya. Okey. Memahami, menghayati dan mematuhi segala peraturan ya. So seperti mana yang telah saya perincikan sebentar tadi ya. Okey, yang ini pun saya dah dah perincikan. Kita Okey, tengok-tengok pelajar eh. Okey. Ha ini adalah kandungan ah eh? Terperinci peraturan akademik yang ada, ada perlu perlu baca, faham dan amalkan eh. Bermula daripada kemasukan pelajar sampailah kepada menduduki peperiksaan atau penilaian akhir ya. Eh? Jadi untuk uh, apa keterangan lanjut boleh baca, faham dan amalkan ya. Eh? kandungan dalam buku Pakcual Akademik Pindahan 2017. Jadi jangan ambil pindahan lama. So, mesti refer pada Pindahan 2017. Cover hijau Ya. Eh. Okay. Alright. Okay, syarat pemegang status uh, sebagai pelajar. Okay, mendaftar diri sebagai seorang apa pelajar. Eh. Sekali saja. Eh, okay. Jadi ada adik, adik kalau uh, menolak tawaran, tiba-tiba berubah fikiran dah berada tak boleh dah. Aha, so, so berdaftar sebagai pelajar sekali saja. Eh. Okay, mulailah kalau ada daftar, dan tak berjaya mengikuti pengajian, dibuburkan atau diberhentikan, and then boleh buat apa second application lah, kan? Atau new sorry new application kalau berjaya akan menggelar setiap pelajar lagi, insyaAllah eh. Tapi kalau boleh janganlah cuba macam itu. Cuba sedaya upaya untuk untuk apa mengikuti setiap khusus dalam program yang telah didaftarkan, yang ada di telah ikuti, sampailah habis semester. Ya, sampailah habis ke enam, semester. Ya, kalau boleh, habis ke lapan semester. Ya. Okay, jika berkenaan. Mendaftar khusus, membayar yuran. Sekiranya ada adik, adik tak buat perkara dua dan ketiga ni, mendaftar, tak daftar khusus mengikut pelan pengajian, tak bayar yuran dalam tempoh masa tetapkan, jadi boleh dikenakan GT. Ya. GT. Ya. Okay iaitu buku tarah dan sebaik saja adik-adik dikenakan tindakan GT ni jadi buku tarah ni bukan lagi bergelar sebagai pelajar UITM kalau boleh elakkan ni ya. so uh, sekarang bukan senang nak bergelar mahasiswa-mahasiswi uh, apa universiti awam jadi kena grab once dapat opportunity ni please grab it follow it and struggle uh, struggle hard uh. okay, for your study insyaAllah sebab sekarang pun nak dapat kerja bukan mudah. Especially dalam bidang kita mengikut peringkat pengajian masing-masing. Jadi, please, once you got this opportunity, please try very hard, not very hard sangat. Kalau boleh, work smart, collaborate, cooperate with your members in order to achieve the greatest height of academic achievement. InsyaAllah. Alright, so kita kitaran akademik pelajar berguna daripada daftar khusus, eh, bayar yuran, kuliah pemula, eh, ikut apa, apa, apa timeline, eh, kalender akademik yang saya telah uh, peringkaskan sebentar tadi, validate khusus, sepakkan status, isi sufo, rujuk jadual waktu exam, eh, kalau kalau pindah akhir, rujuk pada waktu pindah akhir, eh, boleh rujuk dengan persyarah uh, khusus masing-masing. Cetak slip, eh, terlibat perusahaan akhir, duduk ke perbezaan akhir jika kita boleh uh, bawa perbezaan air untuk uh, semester ini tapi bergantung kepada apa kepada uh, pandemik lah kalau pandemik ni baik kita boleh otherwise mungkin kita boleh uh, apa plan for the for the apa for the second alternative mungkin kita boleh buat dengan perjalanan ke anyway it's depending on the university punya policy ya yeah? on this apa academic apa pandemic uh, concerning this pandemic punya uh, apa isu lah. Uh. Okay. Dan uh, once duduki penilaian atau peperiksaan akhir, adik-adik boleh semak perpaksaan penilaian. Sekarang boleh semak daripada daripada mobile apps dan sekiranya berjaya mengikuti semua khusus uh, mengikut pelan pengajian yang telah ditetapkan adik-adik akan disenaraikan untuk bergraduan insyaAllah ya yeah. soon so, kita tamat pengajian bolehlah apa memohon untuk bekerja dalam apa mengikut bidang masing-masing kan ataupun mengikut minat masing-masing insyaallah selaras dengan dengan apa kelulusan masing-masing insyaallah alright jadi dalam pelan pengajian seorang pelajar adalah ia adalah kontrak kontrak UiTM dengan pelajar memberikan maklumat tentang tempoh pengajian biasanya 6 semester untuk diploma dan kebanyakan ijazah sarjana muda ada juga ASM yang mengandungi 8 semester ok, mengandungi uh, sekurang-kurangnya kursus yang perlukan jadi adik-adik perlu mengikuti kursus bagi, uh, mengikut pelan pengajian bagi set semester tu, let's say lah semester 1 mengambil 5 subjek ataupun 5 kursus jadi perlu pass kurang-kurangnya grade C kalau dapat below dan grade C so adik-adik perlu mengulang kan, let's say lah ambil 5 subjek 1, uh, 4 subjek dapat apa A ataupun B satu subjek saja dapat D let's say lah D Jadi terpaksa mengulang. Adik-adik perlu ambil subjek yang fail tadi D tadi But perlu carry forward to the next semester Iaitu semester kedua So dah beban lah let's say Kalau next semester ada tujuh subjek Yang mengikut plan Adik kena carry satu paper tadi kan Yang dapat D tadi So akan Adik kena daftar 8 subjek So kalau boleh elakkan Kalau boleh cubalah pas in order to pass you cannot work alone you have to work smart you have to collaborate with your friend ha? collaborate cubalah sedaya upaya sama ada dalam study group ke discussion ke dengan pesarah ha? cuba untuk untuk, untuk pass ya? Ha? insyaallah insyaallah ha, dengan usaha niat ha, jangan lupa ha, doa dan tawakal kepada Tuhan insyaallah kita boleh berjaya dengan dengan apa kepada kursus-kursus yang telah apa Okey. So biasanya pula pengajian akan dijalankan dalam sistem SIM Jadi ada pilihanlah daripada a uh, portal masing-masing kan? Setelah selepas ada dia mendaftarkan diri mengikut program pengajian yang masing-masing. Okey. Apabila adik-adik telah lulus mengkursus yang tersenarai, adik-adik akan tamat pengajian. Okay, hopefully boleh dapat 3.5 or above. Ah, ha. so, akan dapat. Kalau dapat, sepanjang, let's say lah, program pengajian 3 tahun, 6 semester, dan 6 semester dapat anugerah dekat dapat 3.5 and above so semester 6 dapat 3.5 and above juga, so adik-adik akan layak untuk menimbulkan satu anugerah yang dipanggil sebagai anugerah uh, night chancellor, uh, anugerah apa, jadi akan dapat ANC dapat ANC jadi akan dapat uh, selepang dan timah anugerah daripada uh, yang berbahagia datuk dan chancellor kita uh. Sekiranya adik-adik masih belum uh, masih lagi punya kursus yang perlu disempurnakan, akan dia boleh status SML sepenuh masa lanjut. Kalau boleh, ha, jangan elakkan apa uh, seboleh-boleh untuk apa uh, sedaya upaya daripada extend ha, kepada daripada sepatutnya grad dalam semester 3 tahun extend kepada part 7 lebih lebih worse lagi part 8. Please, ya, please do kalau boleh elakkan daripada terjadi ya. Okay, nanti kalau esok ada grade part 7, part 8, majikan bakal majikan tengok ada punya scroll, ada punya transkrip, jadi tak cantik lah. So kalau boleh elakkan kali ini daripada berlaku. Ya. nak dapat kerja sekarang bukan senang. Okay, ni contoh pelan pengajian yang uh, which was generated from SIM, Student Information apa Management System. Eh. Okay, ini daripada SIM, adik-adik perlu patuhilah setiap pelan pengajian yang ditetapkan mengikut bahagian masing-masing. -masing, eh kalau bahagian contoh ni bahagian satu tu ada ada lima subjek perlu, uh, sorry ada enam subjek perlu daftar bagi semester satu ataupun bahagian satu enam subjek janganlah daftar lima subjek ataupun empat subjek saja perlu ikut pelan pengajian ya eh? okey okay. begitu juga semester kedua dan saya semester kedua ni ada hmm, ada satu dua tujuh subjek ah uh, so perlu daftar tujuh subjek jangan nak daftar lima ataupun enam subjek saja okey dan lepas daftar kena buat validation kalau tak buat validation, so uh, tak valid lah kita punya pendaftaran khusus tu, ok. Uh, mengikut garis masa yang ditetapkan, eh? ikut dalam apa, klien dan akademik tadi, ya. Eh? Alright, kalau boleh cuba elakkan sepenuh masa berlanjut, okay? Pelajar dikenakan yuran pengajian mengikut kadar, ya. Eh? Biasanya kalau SMN ni kadar yuran dia lebih pahal eh? daripada bilangan sepenuh masa yang belum lebih tempoh. Kalau boleh cuba elakkan daripada eksternal, ya. Eh? kepada bangsa Kita tak mau. Eh? Okey. ini contoh kadar yuran SML lah untuk diploma dan juga sarjana muda. Uh, boleh. Nampak kan? Jelas nampak dia punya kadar yuran dia. menaik. Ya. Kalau boleh cuba elakkan daripada bergelar SML. Okey. Data pelajar dalam SIM, Student Information Management System yang mana dia memiliki owner dia, dia adalah Highway Academy. Uh, sekarang dipanggil pejabat TNC. Okey, diselenggara oleh Pusat infotek Sumber data pelajar kita ada apa pelajar sendiri, eh? apa uh, termasuk daripada permohonan sampailah kepada pelajar pergraduasi, fakulti cawangan dan juga melibatkan BPPK iaitu bagian pengusaha rekod pelajar dan juga competition. Alright. student. Ha, student ke, uh, so once bergelar sebagai apa pelajar UITM, adik-adik akan diberikan akses. Eh, gebang masuk pelajar akan diberikan pilihan luar tu akses dan kalau boleh cuba ubahlah eh password ni kan ya, selesalah okey pelajar mesti melayari iStudent portal untuk mengemaskini nama dan menyemak data macam-macam dan boleh dapatkan pelan pengajian daripada iStudent portal ni eh. so apa aa, maklumat penting yang adik-adik boleh boleh hidup daripada iStudent portal ni termasuklah pengumuman penting pelan pengajian pendaftaran khusus bagasi pusul, dia ada waktu kuliah, eh, tu sangat exam, eh, okay, sistem dan juga link eh, kepada sistem sekarang uh, you future dan juga HEP dan juga status pembayaran bulan. Jadi jadikan this, this, is one stop center pastikan ada ada selalu uh, apa browse this in portal and keep alert of this and please do this apa cost uh, apa recession and validation eh, for this. Okay. Alright. Saya itu juga tanggungjawab ha, untuk memastikan data-data ni supaya boleh dibumi sebenarnya lebih dulu ada percara-percara adik sekiranya terdapat kecemasan ke. Ha. Okay. Especially yang melibatkan nombor pun, nombor telefon waris dan juga alamat email. Okay. Jadi pengemas kini mesti dibuat dengan sebut sekali setiap kali ada perubahan. Kalau ada adik, adik tukar, ha, tukar phone, tukar nombor phone ke. So please update the new phone number. Apa through isolation portal lah. Jadi kalau pelaku especially kalau kecemasan, percayaan percaya akan apa, kontak anda ke, kepada nombor yang ni lah. Dan juga pihak UITM selalu akan memberikan SMS plus kan, dan email plus berkaitan dengan maklumat akademik lah dari semasa ke semasa termasuklah berkaitan dengan apa apa pengajian semester ni okay, kepada mahasiswa dan mahasiswa. Jadi peace, peace. Uh, do keep update of this uh, Phone number jika And email address Jika terdapat perubahan Jadi okay, contoh paparan muka, the screen interface For the iStudent uh, Portal, yang adik-adik boleh browse istudent.uitm.edu.my Selalu uh, kalau boleh Tidak minggu browse okay? So login dan password lebih sekali saja Sebaik saja ayah dia berdaftar dengan UITM, login adalah Nombor pelajar dan password adalah IC masing-masing dan kalau boleh uh, kena tukarlah eh, password selepas log Okey. okay. daripada IC tu mungkin boleh ubah kalau boleh make it a secure password lah combination atau alphabet numbers dan juga simbol eh. to protect your your confidential information eh. Okay, pendaftaran kursus pelajar adik-adik boleh buat daripada student portal Okey. jadi, uh, ni contohnya pendaftaran. Eh? Okay, validasi khusus. Okay, jadi boleh ada ada boleh dapatkan jadual tersebut daripada uh, kursus di iCrash eh. ya. Okay. So untuk pengesahan uh, uh, pendaftaran khusus juga ada adik, adik boleh boleh tengok eh. selain daripada apa kalenda akademik ada yang boleh tengok uh, boleh lihat daripada student portal eh. so bila start date and end date pastikan sama juga pendaftaran uh, khusus start date and end date dan pastikan uh, ada kena keep alert of this apa timeline ya. Okey. Dan untuk bagi dosus sekiranya -sus, terdapat ya, terdapat perbezaan uh, lain daripada pelan pengajian kita tengok. Right. Kan. Kadang, Kadang nama khusus Lebih kuasa sama tapi kod salah. Kod tak betul dengan pelan pengajian. So pastikan adik-adik kena check daftarkan kod yang betul. Ah uh, lepas tu barulah buat validasi. Pastikan ya. Nak validate, pastikan the validation must be aligned with the with the uh, your course plan. Kalau lain daripada course plan, jangan uh, daftarkan. Eh? So, kalau lain dengan course plan, daftarkan dan validate. Eh? So, but that validate, barulah uh, apa kursus tersebut akan akan disahkan dan adik-adik layaklah untuk mengikuti kuliah apa semua uh, apa, dengan persyarah pertengahan. Dan sekiranya terdapat kod senara kod kursus itu tak ada dalam validation itu, please merujuk kepada apa koordinator khusus ah eh, ha? program masing-masing eh. sebelum berjumpa koordinator program mungkin boleh berujuk PA masing-masing dulu ha? Eh. kalau PA pun tak ada solution boleh merujuk kepada koordinator program masing-masing program untuk program pengajian adik ya eh. alright Okey, uh, untuk aktiviti pendaftaran khusus, proses Google tambah validasi hendaklah dibuat sendiri oleh adik, ha, eh, adik melalui iStudent Portal dan bukan oleh PA dan bukan oleh koordinator program, ha. Eh dan pastikan setiap uh, proses uh, pendaftaran khusus ya, sama ada gugur, tambah dan bedik uh, di akhir ini dengan cetakan dan bukannya uh, dayan itu sebagai bukti ya. ok uh, itu ada adik -ad kena you have to be reminded you keep noted that kegagalan untuk melakukan pendaftaran pada tarikh dan masa terletakkan uh, mereka jadual so boleh kena kajian-kajian lah kalau boleh cuba elakkan lah. Uh, begitu lagi boleh digunakan apa apa ada adik, adik mungkin tak dapat uh, tak dapat mengikuti uh, perkuliah uh, apa dalam kursus berkenaan. Jadi pastikan ya huh, ingat uh, kena dapat cuba browse daripada browse daripada grade akademik dan juga boleh lihat sendiri daripada student portal. Okey. Bila dia start date end date ya. Yeah? okey kehadiran dalam sesi pengajian dan sesi pengajian, uh, PNP ni penting ya. Uh, so kehadiran ada adik, -adik uh, bagi setiap sesi kuliah, tutorial, assessment adalah wajib ha? ya kalau boleh jangan skip janganlah konten kalau kalau terpaksa uh, kalau terpaksa skip pun uh, must be with the belly reason ha? concrete reason contohnya sakit perlu kemukakan uh, medical certificate kepada lecturer berkenaan ya MC bagi MC yang apa yang belik lah kan uh, yang belik bukannya MC beli ya jadi pastikan adik-adik kalau sakit kalau tak dapat mengikuti sesi kuliah ODL, tutorial, assessment, call persyarahan berkenaan. Call persyarahan berkenaan dan explain kenapa ada itu. Jadi kehadiran yang kurang daripada 80% dapat kebenaran. Adik-adik boleh dihalang daripada mengikuti perpesaan dan boleh diberikan status ZZ. Jadi kalau boleh cuba elakkan daripada dikenakan status ZZ iaitu kehadiran kepada sesi kuliah, ODL, tutorial kurang daripada 80%. Dan sekiranya Uh, pelajar dikenakan satu ZZ akan uh, dikenakan aplikasi uh, iaitu dia punya grade dia, GPA dia ok 0.00 uh, itu kalau boleh cuba elakkan. Ha. Dan juga status ZZ akan dikenakan denda. Bukan saja CGPA jatuh. Kan? Tetapi juga akan dikenakan denda sebanyak RM100. Dan nilai grade tidak boleh tebus tampal apabila pelajar tamat pengajian dan akan memberi efek kepada CGPA. So, kalau boleh cuba elakkan. Ha, cuba elakkan. Kalau tak boleh, hadir kepada kuliah lebih daripada dua atau tiga kali dan disebabkan sakit, mungkin ada yang sakit kan. Ha, jadi, ha, cuba ha, berhubung dengan apa pihak wajib iaitu doktor, cuba dapatkan apa pengesahan daripada doktor dengan bukti apa diagnosis dan juga examination untuk dan juga pastikan adik-adik dapatkan surat kebenaran untuk apa mengikuti itulah mengikuti uh, dose diagnosis and examination from the treatment from the doctors mungkin boleh extend satu semester jika uh, masalah kesihatan tu serius Okay. Huh? ok alright di semester satu di bawah akan diberikan bagi setiap kursus uh, jadi kalau adik-adik dapat uh, apa grade C dan ke atas akan memboleh grade lulus lah LU dan F1 sekiranya dapat kalau dapat apa gagal kali pertama dapat uh, grade kurang daripada C C um, below so akan mendapat apa below dan C so akan dapat gagal kali pertama so kalau boleh cuba elakkan lah okay? apa selain daripada lulus ni grade-grade bawah tu eh? F1, F2, F3, gagal kali pertama, kali kedua, kali ketiga kan. Contoh gagal kali kali pertama, kali kedua, kali ketiga ni. Jadi kan, ambil lima subjek, satu gagal. Carry on, bawa carry on, forward masuk semester dua. Gagal pula. Ha, campur tujuh subjek, lapan subjek semester, gagal lagi subjek tu. Akan bawa semester ketiga. Ha, so, kalau boleh cuba elakkan. Terus F1, F2, F3 ni. Ya. So, sama tu kita ada grade uh, status, uh, sorry status ID bagi kredit, pengacuan kredit, pengacuan kredit kredi yang boleh buat eh? Kalau contohnya adik-adik daripada daripada program diploma ambil ditjazah kan. Eh? Setiap course tu mungkin ada dah dah pernah ikuti di peringkat diploma, mungkin boleh mendapatkan pengacuan kredit eh? So kalau kalau ambil diploma dalam bidang pengajian sama and then apa naik taraf apa was berdata pada degree so banyak tu mungkin ada dua tiga subjek yang boleh dapat pengecualian kredit ya. Okey tidak lengkap ini kalau contohnya macam subjek yang melibat khusus yang melibatkan dissertation mungkin tak thesis kan mungkin tak ada supervisor jadi boleh dikenakan tindakan TL tidak lengkap ya. Okey audit tidak disiplin ha, ini disiplin yang FD yang melibatkan apa kes-kes yang yang selain daripada apa selain daripada apa selain daripada ponting lah eh? kalau boleh cuba elakkan dos of the masalah disiplin eh? okay. uh, di, apa dalam sama ada dalam dalam kuliah ke ataupun di di, di asrama kalau boleh cuba elakkan eh? okey tidak okey z tidak ada perbezaan dengan kebenaran contohnya ada ada tak dapat ada final exam atau final assessment kan okay? and then with the concrete reason ada mc so boleh apa apa hantar MC sebut, especially ni subjek perpisahan akhir lah yang ada banyak exam hantar ha? kalau boleh kau tak lagat minta parents ha? okay, ataupun adik-adik untuk hantarkan as, apa kepada kepada jata kuasa perpisahan ha? so mereka akan apa, tiba lah okay, insyaAllah okay. sekarang dah whatsapp dia tapi must have the uh, apa uh, soft copy ya KYY okay, YY tidak ada perpisahan tambah kebenaran. Kan. contohnya ponteng, sebulan, dua bulan ponteng, tak pergi apa, tak tak, tak, tak uh, mengikuti kuliah, tak mengikuti sesi ODL, tutorial, jadi boleh dikenakan uh, status YY. Kalau boleh cuba elakkan. ZZ dihalang daripada mengikuti perpisahan. Okey. ZZ ini macam tadilah ponteng. Eh. Kalau boleh cuba elakkan dan setiap YY dan ZZ akan dikenakan denda satu kuat. Uh, sorry. RM100 uh, dan tidak boleh ditebus balik. Okay. They're not Alright. Okay, sekiranya adik-adik berjaya mengikuti uh, apa pelak uh, Pengajian bagi setiap uh, semester, jadi at the end uh, of the of the final apa of the semester break, adik-adik akan uh, akan menerima keputusan perpisahan lah. So sekarang dulu daripada sistem, sekarang boleh dah access through iStudent Mobile App. Kita dah ada sekarang iStudent Mobile App okay, dan juga Sender Portal okay, jadi boleh download so iOS user you can download ha, install the student dan juga kita campus app ha. so ni dia punya URL dia uh, ha. okay. sekarang lebih mudah semuanya di ujung jari saja using your mobile ok penyata keputusan perpisaan ok penyata bagi keputusan telah disahkan oleh majlis uh, boleh dipulih daripada iStudent kalau pelajar tu dia nak dia semester semester 6 kan lepas tu dia dapat interview dia pergi interview dia lepas interview dapat kerja kan and then keputusan peperiksaan keluar dia boleh uh, apa bawa penyata exam untuk uh, uh, apa semester ke-6 tu kepada majikan untuk tujuan interview otherwise untuk untuk pengesahan adik-adik perlulah melalui convocation dulu barulah akan di di apa dikeluarkan scroll dan kita transkrip okey jadi boleh diserah, apa diserahkan kepada kepada badan majikan dia masa ramai student mau semester C dia dah habis exam dia dah habis dia dah keluar result kan dia dah apa dia tiba dia dapat dapat panggilan apa panggilan kerja kan dia dah interview semua dapat panggilan kerja so bolehlah okey supply this assess di sementara sementara menunggu kepada kepada convocation dan universiti berhak menahan Kenyataan terusan sekiranya pelajar gagal mematuhi peraturan. Biasanya aa, kalau berkaitan dengan apa, penahanan penyata exam ni kalau melibatkan kes, kes pembayar yuran, tak bayar yuran ataupun aa, melibatkan apa, pembayar yuran hostel lah, kolej kenyataan tak bayar. So, tak bayar yuran hostel, tak bayar denda apa, perusahaan, pinjaman buku. So, boleh dikenakan. Kalau cuba elakkan lah. Eh. Okay, especially hostel dan juga apa overdue untuk apa bayar aa, denda pinjaman buku ya. Dan sebarang pengesahan keputusan perpisahan dari aa, majlis perpisahan dan juga senat ha, adalah dikira mutamad dan tidak boleh diubah ya. Okey ini skema pemakaian skema pemakaian untuk untuk uh, masing-masing. Okey bagi bermula daripada daripada apa daripada 90 sampailah A plus sampailah kepada kepada tekanan eh. kalau boleh cuba elakkan bagi setiap semester adik-adik mendapat status uh, bawah mendapat markah bawah C Jadi, kalau boleh cuba dah tu saya payu untuk mendapatkan lulus eh. kalau boleh markah uh, 50 dan ke atas untuk uh, pas subjek khusus perkenaan dan layak untuk mengikuti semester seterusnya Okay, kalau boleh, kalau boleh skop A, lagi better Dan boleh achieve Apa, anugerah dekan dengan Mendapat GPA 3.5 Sekurang-kurangnya GPA 3.5 uh, Bagi setiap semester insyaAllah We don't work smart Group discussion, collaborate each other You can, and at the same time, please Do consult uh, lecturers Your lecturers regularly, you can You can succeed yeah. I can guarantee you Okay, uh, GPA GPA okay, In English dipanggil sebagai uh, grade point average, purata nilai grade ya. Eh. Ini boleh PNG setiap grade mempunyai nilai grade 0.0 hingga 4.0 dan GPA adalah indikasi pencapaian pelajar pada semester tersebut. Pencapaian terbaik ialah 4.0 dan dikira menggunakan formula ya. Eh. So kita ada uh, biasanya ni automatic automatic punya calculation. Ada ada tak boleh kira ya. Eh. <laughs> Okey dan juga CGPA. Pastikan CGPA ni kena jaga. Kan? Kalau semester 1 dapat CGPA 3.5 dan CGPA biasanya 3.5. Untuk semester kedua dapat CGPA 3.7 dan dia punya CGPA akan naiklah. Kan? 3.5 mungkin jadi 3.55 ke 3.6 ke. Kalau boleh maintain CGPA tu kalau boleh. Kalau you can do that maintain 3.5 every semester untuk melayakkan dapat anugerah dekan bagi setiap semester. Eh? Kan? InsyaAllah. Okey. So tamat ialah status yang akan diberi kepada pelajar sekiranya telah menyempurnakan dulu semua keperluan akademik serta mengikut syarat yang telah tetapkan oleh universiti. Termasuklah bayar juran dan itulah dose of the uh, kalau dia duduk di, menginap di kolej kediaman, bayar dia ke kediaman, ikut aktiviti dan uh, apa jika ada apa overdue charge untuk pinjaman buku library, semua bayar. Eh? Okay. InsyaAllah kita boleh tamat yang ada yang paling penting. Perlu mengikuti setiap khusus lulus bagi setiap kursus yang telah ditetapkan dalam pelan pengaj pengajian bagi setiap semester dengan jaya. InsyaAllah. Kan? Berkedua isi dengan jaya. Okay. So, uh, bergantung pada CGPA adik-adik, salah satu daripada satu di bawah akan diberikan pada penghujung setiap semester. Lulus, tamat. Kalau adik-adik semester 6, lulus kan, bagi semester 6 dan juga berjaya bagi uh, last past semester daripada past past semester daripada semester 1 sampai semester tamat apa apa berjaya mengikuti kursus tu bagi, dengan jayanya dan lulus so pada semester 6 tu akan dapat apa status time lah okey okay. yeah. okey okey dan kalau boleh cuba elakkan status B dalam patian dan juga D gagal dalam diploma kalau boleh cuba elakkan kita lah. tak mau okey status tidak memuaskan kau dapat CPA below tan 2.0 kalau boleh cuba elakkan ya apa okey kalau dapat semester 1 apa CGPA below dan 2 2.0 akan dapat status P1 okay. kalau P2 dapat lagi below dan 2.0 akan mendapat P2 so kalau boleh cuba elakkanlah so kalau especially apabila P1 apa P2 ni kita boleh di perbetikan. Okay, kalau boleh cuba untuk elakkan. Okay, pelajaran gagal satu kursus perlu mengulang tadi kan. Sebab satu gagal satu subjek perlu mengulang. Perlu carry forward to the second semester. Dan perlu pass. Pass subjek tu barulah boleh boleh apa, boleh ambil subjek-subjek lain. Kalau ada gagal mungkin semester ketiga kena gugur salah satu kursus. Kan? Let's say lah semester ketiga kena ambil, kena ambil tujuh subjek lagi. Yang satu tak pass, Mungkin kena gugur satu ataupun dua khusus mengikut untuk mencapai apa maksimum kalau maksimum credit hours untuk semester ketiga tu dah lebih dah tak boleh nak tu mungkin kena carry mungkin kena gugur satu ataupun dua satu lah biasa kalau dia cuba elakkan dia akan menyebabkan pelbagai kesukaran dan kemitan terutamanya kelas bertindih kalau repeat ni lah those of the repeaters ni bilangan unit macam saya mention tadi ini kredit berlebihan tempoh pengajian mungkin berlanjut adik-adik akan apa dapat satu SMS kena bayar juga mahal. Okey, cuba so, cuba elakkan. Hanya tiga kali percubaan saja dia Selepas kali ketiga, adik-adik boleh dikenakan uh, tindakan dismiss lah ataupun diperhentikan daripada pengajian. So, kalau nak menyambung pengajian, perlu membuat RMP. Dan dibenarkan sekali saja sebanyak tempoh belajar. Ya. Rajuan meneruskan pengajian dan jika ada yang meluluskan adik-adik perlu buat apa nak clear status SNL tu perlu kenakan juran yang lebih mahal daripada kadar biasa okey so inilah unit kredit yang telah ditetapkan oleh MQA untuk diploma 90 kredit dan untuk sarjana muda 110 kredit masters sarjana 40 kredit untuk adik-adik pass layak kamu untuk pass dan layak untuk menerima scroll dan uh, academic transcript untuk satu program peringkat program pengajian barulah boleh boleh apa layak untuk memohon uh, pekerjaan Okey, Orang cuti khas, ah, ini bagi special case lah. Kalau sakit, sakit-sakit kroni, ataupun yang melibatkan mental, apa semua. Ataupun aa, ada case lah, special case, adik-adik boleh memohon. Ah, Sebab-sebab tertentu. Tapi cubalah kalau boleh elakkan daripada memohon cuti khas ni untuk bekerja menanggung keluarga kalau boleh cuba lah elakkan kita ada banyak ha? unit zakat bahagian-bahagian tertentu yang boleh membantu adik-adik jika menghadapi kekangan kewangan ha? nak bayar nak mengikuti pengajian tak ada duit nak makan tak ada duit nak nak apa nak top up so please berhubung dengan unit-unit uh, unit -unit berkenaan ya? Ha? cuba dapatkan info berkenaan daripada PA ya? Ha? dan juga daripada koordinator program masing insyaAllah mereka akan bantu mereka mesti bantu Okay berat. Right. Walau bagaimanapun, jika kes khas, adik-adik hanya boleh memohon cuti khas dalam tempoh dua semester saja dan perlu dipolehi kelulusan daripada dekan. Fakulti, kalau macam kampus yang perlu daripada rektor masing-masing. Okey, kata tak akademik, iaitu pengantuan pengajian, adik-adik boleh dikenakan pengajian, ha, pertindakan pengantungan sekiranya terlibat dalam kes disiplin, jenayah Atau dalam kampus, kalau boleh cuba elakkan. Ya. Wan sebagai mahasiswa, cuba untuk komit sampailah adik-adik pas bagi setiap semester dengan jayanya dan insyaAllah untuk uh, boleh bekerja dengan baik ya. Nyumbang kepada keluarga you to pay back uh, what your family has sacrifice ya, uh, high contributor uh, dan juga kepada masyarakat. Uh. Okay. So yang ni untuk pelanggan terlebih. Okay. Uh, ini penting berkaitan dengan plagiarism Kalau boleh, kalau buat assignment tu Kalau boleh, uh, cuba to do this apa paraphrase. Saya cuba untuk uh, do citation With the uh, referencing uh, With the proper referencing Jangan, kalau boleh jangan tigu, Jangan copy assignment daripada sini Walaupun uh, Dia punya topik dia, lebih kurang sama Saja dengan semester lepas Jangan, kalau boleh cuba elakkan, tak baik uh. It's not good for your It is actually, it is this academic crime ya kan kita gunakan hasil orang lain untuk kita kita berjaya untuk kita apa pass bagi satu subjek so it's not good kalau boleh cubalah tak faham sangat nak buat assignment rujuk kepada pensyarah rujuk kepada senior yang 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 apa layak untuk yang pandai untuk apa menasihati adik ya kan? cuba to do the group discussion untuk menyelesaikan permasalahan berkaitan dengan assignment tersebut ya kan? Jangan. Apa kalau boleh copy-paste. It's not good academic attitude. Academic behavior. Okay? Alright. Rayuan. Sekiranya terdapat rayuan penyembakan semula, ini untuk final exam lah. Final exam papers, final exam course, adik-adik boleh merayu semak semula. Kalau sekiranya dapat C tolak, ataupun grade, final grade dapat C tolak ataupun B plus mungkin boleh merayu untuk semak semula. Tapi dia punya... The, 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 final mark adalah C ya. Ada ada tahu boleh dapat B ataupun A ya. Dan dikenakan bayaran RM50 untuk setiap kursus Kalau dapat C minus ataupun D plus tu mungkin boleh boleh apa boleh consider untuk buat rayuan saya makan saya boleh, Ya. Jadi persyarah uh, lain akan yang mengajar mungkin mengajar kursus yang sama mungkin akan akan apa menyemak. Ya. menyemak. Dan ada ada perlu dikenakan bayaran RM50 bagi setiap kursus. Okey. Dan rayuan tertakluk kepada jawatankuasa, akademik fakulti dan dis, apa, disahkan oleh rektor. Manakala untuk fakulti, oleh dekan masing-masing. Okay. Alright. So, ini polisi kita di tingkat uh, akademik Tidak dibenarkan bertukar program. Tidak dibenarkan bertukar kampus. Okay. Kalau nak bertukar ke kampus disebabkan ada kekangan masalah dengan TAMB, mungkin boleh mendapatkan kelulusan ya, mendapat kelulusan daripada rektor dan juga dekan fakulti masing-masing ya. Okey. Kalau ada masalah yang tak dapat dielakkanlah. Okey, penganugerahan ada ada layak untuk menerima anugerah diploma dan ijazah sarjana muda jika memenuhi CGPA skor-skornya 2.0 lulus bagi setiap khusus bagi bagi setiap semester mengikut pelan pengajian telah ditetapkan memenuhi uh, semua syarat dan keperluan universiti, bayi uran, apa semualah eh, dan juga dipakulkan oleh senat universiti. Okey, anggarkan saya dah sebut tadi minimum 3.0 dan mestilah lulus sekurang-kurangnya 12 unit kredit. Okey, ANC dapat anugerah mereka bagi setiap semester mengikut pelan pengajian masing-masing dan akan diberikan ANC anugerah naik chancellor dapatlah pakai selepang pinggu dan juga diberikan anugerah oleh dapat Uh, apa dia, daripada Naik Chancellor sendiri ya. insyaAllah so hopefully adik-adik akan uh, graduate on time mengikut uh, masa yang telah ditetapkan eh. Ya. kalau kalau tiga tahun cuba habiskan dalam masa tiga tahun cuba elakkan daripada S10 daripada S terlajak kepada part 7 ataupun part 8 kalau boleh cuba elakkan eh. Ya. ok dan graduate assisting in life and works ya. ini contoh-contoh attribute contoh, characteristic contoh, contoh yang perlu ada science savvy, effective problem solver, dan all of this. Dan most importantly, you need to be creative and innovative. That is the required skill in this 21st century. Yeah? Okay. So student in the future is not only become the, the the the, job seeker, but also to become the job creators. Sebab itulah kita masuk semua elemen-elemen berkaitan dengan entrepreneurship, berkaitan dengan soft skills semua untuk memastikan adik-adik more ready to face this IR 4.0 dan juga the globalization apa era sekarang. Jadi cabaran tak macam dulu. Cabaran dulu tak adalah se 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 secanggih dan secabar se apa se kuat sekarang. So I you have to you have to be ready, you have to be brave, you need to have the courage and you need to equip with all of the skill. Okay, so this is a glimpse on 20 22 skill outlook. So, apa yang perlu ada? Analytic, thinking and innovation, active learning and learning strategies, creativity, technology design and programming, critical thinking, complex problem solving, leadership and social influence, emotional intelligence, reasoning, problem solving and innovation and system analysis and evaluation. So, all of them, these 10 skill kena ada bagi setiap mahasiswa dan mahasiswa it's not more than uh, bukan lagi nak baca faham apa tetapi more on to the to more on the creativity and innovative you need to be not only creativity that innovative thinker but also you need to have you need to be creative you need to be innovative by yourself okay yeah. <imPerfoy> <imperfoy> kalau dia boleh hasilkan satu inovasi daripada khusus masing-masing yang yang ada ikut ikuti lagi bagus so that is the required skill that is the required competency of this apa 21st century by the by the employers by the current employers now okay so please okay boleh insyaallah bayangkan ada ada di sini apabila berjaya menamatkan uh, pengajian dengan jaya insyaallah akan communication menerima uh, scroll dan kena sikit masing-masing kau dapat NFC lah macam ni pakai selempang ha, NFC lagi bagus ya ini kalau kalau diizinkan lah, ya dapat membanggakan ibu bapa, dapat membanggakan kawan-kawan, komuniti, -kawan, masyarakat masing-masing. So, sangat sangat apa kalau boleh cuba untuk kita sebab once kita masuk universiti so cuba cuba untuk selai paya untuk untuk apa bursa selai paya ya. okay. dan not work hard you have to work smart you have to collaborate You have to create, you have to innovate huh, in order to success. InsyaAllah, itu that is the required skill competency in this uh, 21st century. Huh? So please, jika ada adik berjaya dan uh, kita dapat membalas kembali jasa, jasa apa jasa dan sumbangan pengembangan ibu bapa masing-masing dan kita boleh ha, huh, kalau boleh dapat first gaji bagi separuh ha, huh, bagi separuh kalau apa kepada ibu bapa masing-masing supaya untuk membalas penat jirih mereka, pengorbanan mereka. InsyaAllah. Dengan itu saya mendoakan semoga adik-adik berjaya, selamat maju jaya untuk semua dan kalau pastikan adik-adik mengikut setiap semester dengan jaya dan mendapat keputusan kepercayaan yang baik untuk mendapatkan memperoleh pekerjaan yang baik dalam peringkat pengajian masing-masing mengikut bidang Agama masing-masing telah, Insyaallah saya doakan. Dan selagi, uh, sekali lagi selamat maju jaya kepada mahasiswa-mahasiswi semua. Dan uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.